Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Terima kasih untuk anda semua yang baru saja menyaksikan a uh, Cool TV kita hari ini dalam cool panas bersama dengan saya Syah Sulaiman uh, dan jangan lupa juga untuk terus subscribe YouTube channel kami yang belum lagi subscribe tu uh, dan jangan lupa juga untuk tekan button lonceng kat tepi tu supaya anda tak terlepas dengan video-video terbaru yang kami dah uploadkan. Juga follow media sosial kami uh, Facebook, Instagram dan juga Twitter guys. Alright. So untuk hari ini, uh, kita dalam KULPANAS cool ada lagi isu yang kita nak bincangkan uh, yang kita nak ketengahkan untuk hari ini uh, yang mana sejak kebelakangan ini banyak uh, isu ini sering diperkatakan di media sosial ekoran eh, daripada kejadian-kejadian yang berlaku uh, So adalah tajuk kita hari ini Pembahagian Harta, Pusaka ataupun um, faraid semua ini uh, Jadi untuk bincangkan isu ini kita ada tetamu kita yang kita jemput khas uh, iaitu seorang perunding kewangan dan juga harta pusaka. Kita ucapkan selamat datang kepada uh, Tuan Issam Sudin Qadir ataupun lebih kenal sebagai SK. Apa khabar Tuan? Ya, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alright. So, uh, untuk hari ini kita nak bincangkan lebih lanjut berkenaan dengan uh, faraid juga pembagian harta ini. Uh, jadi, untuk permulaannya Tuan boleh tak uh, kongsikan kepada kami uh, maksud faraid itu sendiri? Okey apabila sebut faraid ni adalah sebenarnya pembahagian harta pusaka mengikut apa yang telah Tuhan tetapkan bukan saya bukan siapa-siapa eh uh -huh. uh, jadi dalam akuan tu surah an-nisa ayat 11 12 176 telah menerangkan bahagian-bahagian uh, untuk waris-waris yang berhak ya uh -huh. uh, itu mak maksud, apa yang disebut maksud uh, faraid itu maknanya uh, hak Uh, bahagian untuk setiap waris si mati. Dalam sebut hukum uh, faraid dia ada tiga rukun dia. Mm -hmm. Yang pertama adalah mesti ada orang mati. Mm -hmm. uh, kedua, yang mati tu mesti ada harta. Mm hmm yeah, ya, bagi... uh, ada tak guna nak baik. Yang tiga, dia mesti ada waris. Kalau dia tidak dia ada dia mati, mm -hmm. dia ada harta tapi tak ada waris tak jadi faraid. Mm -hmm. Dia terus pergi ke Baitul mm -hmm. uh, sebab, sebab dia ada meninggalkan waris, waris tu iaitu 15 jenis uh, kategori yang saya panggil lelaki mm -hmm. dan uh, 10 jenis kategori wanita. Mm -hmm. Uh, yang tu dia ada tapi dia ada yang ada uh, di, uh, di antara mereka tu ada yang terhalang contohnya kalau kita uh, ada anak lelaki adik beradik kita terhalang tak dapat mm -hmm. uh, tapi kita tak ada anak lelaki adik beradik dapat mm -hmm. uh, itu yang yang dimasukkan dengan faraid Maksudnya hukum yang telah ditetapkan oleh Allah uh, di mana uh, surah uh, surah an nisa ayat 7 pula menerangkan bahawa terdapat bahagian untuk lelaki dan terdapat bahagian untuk wanita mm -hmm. so jadi faraid itu adalah pecahan-pecahan uh, bahagian harta si mati mengikut yang telah ditetapkan oleh Allah. Hmm Alright. So uh, kita nak tanya juga orang nak cakap uh, kalau meninggal a uh, cuba tengok wasiat macam mana uh, antara faraid dan juga wasiat adalah benda yang sama ataupun berbeza. Okey, dia dua benda yang berbeza eh. Bila fara'id ni yang jumlah yang Tuhan dah tentukan uh -huh. Manakala wasiat ni sebenarnya adalah uh, Wasiat dalam Islam dia berbeza dengan wasiat uh, orang bukan Islam uh -huh. Macam kita tengok cerita orang putih tu uh, Wasiat kata kalau dia bagi kereta ni kat siapa-siapa Itu siapa, okay, dia boleh buat Dalam Islam ni uh, ada hadis Nabi yang sahih Tiada wasiat untuk waris uh -huh. Tiada wasiat So maknanya yang kita nak wasiat ni untuk bukan waris je lah, contoh kita nak bagi ke masjid sedikit hmm. duit kita untuk pencen yang kubur, eh, itu hmm. yang wasiat. Hmm. Atau pun kita nak bagi ke ibu tinggi kita, dia hmm. tidak berhak bila kita mati. Hmm. Tapi sebab kita tengok dia daif sangat, kita nak bagi, eh, itu boleh. Uh, dan dalam wasiat tu sebenarnya adalah uh, isu yang penting adalah untuk melatih pentadbir. Contoh jika kita mati, hmm. kita rasa siapa patut pentadbir duit kita untuk nak pelihara anak kita, adik-beradik kita ke isteri kita. Mm -hmm. ha, jika kita asal isteri kita, kita letak nama isteri kita seperti itu supaya mm -hmm. tidak ada masalah untuk dia menggunakan, menguruskan harta kita nanti lepas kita mati. Mm -hmm. ha, jadi wasiat ni hanya untuk sebenarnya untuk pelatih petabih. Dan untuk memudahkan jika harta kita lebih 2 juta, dia tak perlu, uh, uh, waris kita tak perlu cari grantor, penyami mm -hmm. yang sama nilai dengan harta yang kita tinggal. Itu mm -hmm. uh, yang kedua. Yang ketiganya adalah mungkin kita nak tinggal pesanan terakhirlah ke anak kita. Contohnya suruh so, solat, mm. suruh so, buat benda baik, jangan buat yang Itu kita tulis dalam tu. Mm -hmm. Jadi wasiat nak tulis panjang mana tu pula. Macam saya siar buku gandim, mm -hmm. wasiat untuk keluarga lebih kurang 26 buku surat ke? dan saya abadikan dalam buku. Supaya mm -hmm. orang boleh tengok contoh. Untuk anak-anak mm -hmm. tu pesanan mm -hmm. terakhir. Mm -hmm. yeah. Okey, uh, boleh tak uh, contoh satu situasi, ini okay. berlaku uh, kematian suami. Mhm. Mm a uh, cara pembahagian harta yang betul, faraid yang betul. Macam okay. mana? A uh, siarahasanya mm -hmm. uh, untuk wanita uh, isteri ni kalau dia lebih bijak sikit, dia tuntut harta sepian. Harta sepian tidak ada dalam Islam, maksudnya mm -hmm. tak ada dalam Al-Quran tu. Mm -hmm. Cuma di undang-undang Malaysia ni a uh, mahkamah menerima pakai uh, menerima harta sepian. Dalam Islam tak ada. Kalau mm -hmm. pergi dengan rarak dia tak ada harta sepian, dia terus uh, faraid. Uh, harta sebenar ni salah satunya untuk uh, apa ni menjaga kebajikan wanita lah terutamanya. Jadi maknanya apabila berlaku kematian dia uh, dahulukan tuntut harta sebenar. Sebab kalau dia tak tuntut di mahkamah syariah tu dia terus pergi jawab pesaka kecil untuk tuntut uh, faraid dia dah tak dapatlah harta mm Maknanya rumah ni sebuah bila suami mati, kalau kita tutup atas uh, sepecarian dulu, kita akan mungkin boleh dapat separuh pada rumah. Mm -hmm. Baki lagi separuh, uh, tapi maksud saya sebut separuh ni belum tentu dapat. Eh? Mm. ya. Oh. Mm -hmm. Tengok atas mahkamah syarikat, kalau dia duduk satu tiga, satu tiga. Kalau duduk satu enam, satu enam. Tengok atas mahkamah, kalau dia tak lulus langsung, tak ada. Mm -hmm. Okey, lepas tu, daripada baki separuh, uh, isteri boleh tuntut lagi satu per lapan iaitu dia panggil faraid punya bahagian mm. untuk baki. Mm -hmm. ha, itu yang uh, isteri boleh uh, dapatkan daripada sebuah rumah. Mm -hmm. Bukan sepenuhnya lah sebab dia ada bahagian ibu, bapa, si, mati jika masih ada. Mm -hmm. Tapi kalau ibu, bapa, si, mati dah tak ada, keturunan ke atas tak ada, hanya tinggal kita sebagai isteri dengan anak je, maka uh, kita akan ambil satu per tujuh per akan diambil oleh anak-anak itu. Mm -hmm. Dengan syarat kita ada anak lelaki. Okay. Kalau satu lagi situasi macam ni. Yeah. Uh, contohnya kita ada sebilik rumah okay. uh, dan juga kita ada uang kita yeah. beli Kita tak ada anak tak ada zuriat. So uh, kita mati. Adakah duit tu uh, dan rumah tu isteri kita dapat full ke ataupun dia ada bahagian uh, online juga. Okey, soalan. Jadi kalau dalam kes kahwin tak ada anak, perkara uh, hmm. pertama yang isteri dia buat tuntut atas perceraian. Kalau dia tak hmm. tuntut, saya ambil kali tak tuntut eh. Hmm. Rumah tu dia hanya dapat per empat je isteri dapat. Mana kalau nilai rumah tu 100,000, hmm. 25,000 je bahagian dia. Hmm. Hmm. Yang lain pergi kepada kalau mak betul dah tak ada, pergi ke adik-beradik, adik si, uh, suami dia. Uh -huh. Kalau isteri meninggal pula, pergi ke adik-beradik isteri lah. Tengok rumah uh -huh. tu nama uh -huh. siapa. ya? Uh, uh, itu maksudnya untuk rumah. Duit uh, dalam KSP tengok penama dulu. Uh, penama tu orang yang boleh keluar. Uh -huh. Kalau uh, suami meletakkan isteri, penama 100 peratus. Isteri uh -huh. boleh buat keluar duit, contoh 1 juta. Uh -huh. Cuma dia boleh ambil bahagian dia RM250,000 sahaja. RM750,000 uh -huh. perlu di uh, diberi kepada Uh, apa ni orang yang layak tu sama ada adik, adik beradik suami tengok siapa yang ada kalau mm -hmm. tak ada anak saudara kalau dia ada mak mentua lagi kena bagi mak mentua uh, mak mentua, dia. mentua dulu lah akan ambil 1.6 mana tiga lebih kurang juta tu uh, bahagian uh, bapa mentua dengan mak mentua adalah 333000 mm -hmm. bahagian kita 250000 so balance tu adik beradik suami oh boleh adik beradik boleh bab walaupun kita dah bagi dekat mak eh sorry oh ayah kalau ayah ada, minta maaf ha? kalau ayah masih ada ha? uh, ayah dengan mak yang ambil baki tu ha -ha, ada ha -ha. ada portion ha -ha. lain kalau tak ada anak tak ada anak ha -ha, lah. tak ada ha -ha. anak, -anak Uh, ibu akan ambil satu per tiga daripada baki. Uh -huh. Daripada baki, uh, baki ni lepas tolak, tolak suami dia lah. Kalau, uh -huh. like saya, uh, kalau isteri meninggal, tolak ke isteri dia. Baki, uh, baki, lepas bagi kat ibu, baki tu akan ambil oleh ayah tu. Uh -huh. Jadi sebenarnya kalau kita tak ada anak, ayah kita masih ada, uh, masih ada maknanya harta tu akan diambil oleh ayah. Uh, si mati, ibu si mati dengan isteri. Isteri, hanya hanya tadi lah RM250,000. Uh -huh. ya, yeah, baki tu akan dikuasi uh, satu per tiga oleh Uh, ibu si mati Baki tu Dapat oleh ayah Kalau ayah tak ada Baru lepas kat uh, Pergi ke adik-beradik adik -adik. Dia uh, ingat okay. Kalau kita tak ada anak lelaki hmm. Ataupun ayah kita dah mati Ataupun tak ada cucu lelaki badan lelaki Maka hmm. adik-beradik datang Tadi ada, hmm. -adik ada ayah Saya ingatkan Ayah dia dah mati Kalau ayah mati Baru pergi ke adik-beradik hmm. Alright So banyak juga Yang kita kena tahu ni uh, Jadi mungkin Kita lepas pandang uh, Itu adalah info Yang kita perlu Okay uh, Macam mana pula Kalau syarikat Okay Contoh kalau Kita ada syarikat kita mati. So macam mana? Okey, apabila ada syarikat tengok sebenarnya berhak ke uh, kan berhak ke tapi lebih kurangnya sama je. Apabila mm -hmm. meninggal adalah sebenarnya paling bagus uh, ialah dibicarakan dulu uh, sama ada jawab pusaka kecil tu. Tengok mm hmm. Atalah, kalau bawah 2 juta jawab pusaka mm -hmm. kecil. Uh, di situ akan dia akan bagi teruslah. Sekarang ni dia deal bagus dia kira nilai dia semua. Lepas tu dia pecahkan mungkin saham ni kita bagi ke seorang je. Mm -hmm. Tapi nilai tu dah, dah kita kira. Dia, dia pecah pecah-pecah dalam benda lain lah macam mm -hmm. ada dekat yang baru saya kenalikan ni. Ya. Uh, sebab dalam setiap aset ada semua nama ya yeah. jadilah kita dia okey. rumah ni bagi kat anak mm -hmm. tapi bagi anak kena bayarlah bahagian lain kepada ni mm -hmm. uh, jadi dalam saham tadi akan jadi macam tadi kalau kita suami kita uh, kita kahwin tak ada anak mm -hmm. maka kita dapat 25% daripada nilai saham tu uh, yang mm -hmm. lebih tu mak mentua dengan bapa mentua ambil dia akan jadi lebih complicated juga lah, sebab nanti bila saham tu nanti bila keuntungan syarikat tu kena bagi lah ikut yes, saham kena tu. bagi ikut saham dan siapa pula kita nak lantik sebagai pentadbir tu kadang-kadang mm -hmm. ada -kadang, kes so yang pentadbir dia pau semua dia tak Yalah. ikut peraturan jadi mm -hmm. sebaliknya bagus apabila berlaku macam tu kita jual mungkin bahagian kita lah mm -hmm. kalau kita saham minoriti kita jual bahagian kita mm -hmm. baik ambil duit lebih awal Baik kita boleh guna tempat lain betul bagi kalau bisnes ni pun tak tentu juga kan kalau bila banyak tangan yang masuk campur kadang-kadang bisnes pun boleh lingkup betul. Ha, jadi itu lebih baik jugaklah uh, seterusnya uh, jika seorang suami itu meninggal dunia, mm -hmm. uh, isteri pertama uh, tak tahu yang suami dia ada kahwin dua, tiga. So, macam mana pembagian harta tu? Okey, dia tak tahu memang dia, dia pergi pejabat besar kecil, memang dia takkan akan beritahulah mm -hmm. yang isteri kedua. Dan mm -hmm. dia, tapi nak salahkan dia sebab dia tak tahu. tu sebab pentingnya, mm -hmm. uh, so, suami apabila kita kahwin dua, mesti ada orang terdekat kita tahu. Mm -hmm. Dan apabila dah tahu, uh, sebab masa kita melaporkan kepada pejabat besar kecil, penting eh. Dia akan tanya, suami ni kahwin berapa kali? Kita kata sekali. Itu ha, tu bahaya. Patut je setakat yang saya tahu, sekali. Mm -hmm. Kalau kita sebut sekali, ada setengah dia kes isteri yang menyembunyikan. Memang dia cakap satu. Ah ha, satu. Yang itu, ha, memang boleh masuk penjara. Memang ada ibu, tiga belah oh. anak. Masuk penjara kerana uh, menipu um, sebab suami dia ni ada anak daripada perkahwinan pertama tapi dah bercerai. Tapi hmm. anak tu ada dia tak bagi tahu. Masuk penjara. Hmm. Hmm. Uh, so, jadi langkahnya dia kena tahu lah dan cuma uh, kena ingat kalau let's say rumah yang kita duduk ni nama suami, rumah yang nombor dua pun nama suami. Dalam rumah kita ni ada bahagian isteri muda. Hmm. Dalam bahagian rumah isteri muda pula ada bagi, isteri, isteri bagi, uh, bagi. Uh, uh, Jadi, susah. Kalau bolehnya selesai awal terus lah sebab nanti hmm. kalau apa nak jual apa-apa kita kena dapat persetujuan daripada isteri kedua dan hmm. Bahagian 1.8 tu uh, kan bagi isteri kena mm -hmm. bagi dua pula potong dua. Mm -hmm. Kalau isteri 2. mm isterinya dua. Mm Kalau isteri 4 1.8 tu bagi 4 bagi jadi 1.32. Semakin kecil lah bahagian kita. Mm -hmm. Kalau isteri yang kita dah ceraikan kita memang tak ya tak tak, okay. tak tak tak, tak ya bagilah. Ah soalannya bagus. Jika diceraikan tengok uh, pula tempoh edah tu. Mm -hmm. Kalau contoh kita bercerai hari ni, esok mm -hmm. kita mati dia berhak. Berhak okay. lagi. Telah tempoh sebab lagi. dia masih dalam tempoh edah. Keduanya mm -hmm. Uh, kita menceraikan isteri, tapi esok tu uh, uh, Macam ada kes, uh, yang tu bukan ceraikan, matilah Tapi contoh ni kita ceraikan Lepas dua hari, disahkan dia mengandung mm -hmm. kan, uh, Bila mengandung, uh, tempoh edahnya akan berakhir selepas dia melahirkan anak mm -hmm. Jika kita Panjang meninggal dia. dalam proses tu, dia berhak Dia berhak lagi Dia berhak lagi So dia boleh dapat juga satu uh, per, satu per yeah. lapan tu? Lapan, tapi mm -hmm. jika uh, isteri tu kita dah talak tiga mm -hmm. Talak tiga lah, maksudnya yalah, Dia pun tak, uh, memang tak, tak berhak lah isteri tu mm -hmm. uh. Tapi kalau dia ada anak Anak tu, anak tu berhak, ya? anak berhak. Anak, anak daripada semua perkawinan mana, walaupun hmm. dia anak tu derhaka sekalipun, dia hmm. dah tendang, kau jangan bagi hati aku walaupun satu sen kat anak ni, dia hmm. tetap berhak itu farai. Hmm, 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 hmm. Alright. Ha, itu juga mungkin menjadi persoalan kepada penonton-penonton kita. Sebab ramai juga yang, sebab memang sebenarnya kita memang, saya sendiri pun memang sangat-sangat kurang info pasal benda ni semua. Jadi memang, kalau kita ada boleh nak, kalau kita secara live, memang kita dah minta dia orang hantar soalan lagi. Mm -hmm. Tapi tak apa, kita teruskan lagi. Untuk, uh, okey ada soalan seterusnya. Uh, adakah seorang itu buat keputusan sendiri berkenaan dengan harta si mati adalah tepat? Contohnya, anak perempuan sepatutnya uh, akan dapat lebih sedikit. Uh, tapi disebabkan uh, dia menguruskan harta tersebut, jika dia buat keputusan sendiri untuk membuat, uh, memberi sama rata atau mungkin dia lebih, Uh, dapat sebab kononnya dia yang menguruskan harta tu. Okey, aa uh, secara uh, asal kita faham anak perempuan ni akan dapat lebih rendah. Contoh hmm. macam ni ya. Dia dapat sikit uh, kan. Contoh kalau perempuan. ada dua beradik hmm. dia. Ha, uh, abang dia dengan dia. Hmm. Tapi dia yang menguruskan untuk mencairkan harta hmm. ni. Jadi kalau ada duit 30,000 atau tiga ratus ribu yang lelaki tu berhak dua ratus dia berhak seratus ribu je mm. memang lebih sikit mm. kalau nak bagi sama rata boleh dengan persetujuan yang lelaki oh, okay. contoh okay. Tu, lepas dah deka ya okey mm. abang dapat dua ratus ribu adik dapat seratus mm. boleh tak abang kita bagi sama rata mm sebab saya yang uruskan ni uh -huh. abang pun kata okey saya setuju tak apa Makna dia hibah sebenarnya yang lima mm. yang ekstra tu So, dia boleh buat tapi jangan sendiri, uh, jangan uh, buat uh, sendiri. Dia keputusan tu, mesti yang lah kita buat keputusan. Okay. Sebab dia yang banyak tu. Kalau uh -huh. uh -huh. tidak, memang kena ikut faraid. Dan dia boleh charge sebenarnya. Tapi sebelum buat, dia kena tahu bang, kalau saya uruskan semua, pergi tukar nama, tanah ni jual ke apa, uh -huh. boleh tapi saya nak charge 10000 Mm -hmm. Mana lepas uh, harta tu dah kira, tolak RM20,000 pun. Tapi dengan syarat tuan setuju lebih awal, maknanya adik-beradik -adik dia setuju dulu. Mm -hmm. uh, kalau dah semua setuju untuk lantik dia, tak apa. Dia tak boleh nak pandai-pandai. Mm. Mm -hmm. Alright. Seterusnya kita nak uh, tanya juga. Uh, sebelum ni, ataupun uh, sejak kebelakangan ni, uh, ada timbul isu pasal uh, pembagian harta dan juga paraik dalam media sosial kita yang mana uh, arwah abam, hmm. harta arwah abam, kalau tuan pun ada, ada ikuti hmm. dia punya isu tersebut, okay. uh, mungkin tuan boleh komen sikit okay. dengan isu tersebut. Okey, kalau kita tengok dalam kes tu, uh, setakat yang saya tahu dia masih ada mak, right? Hmm. Ayah ya. dia? Ayah tak ada. Okey, jadi apabila mak dan dia ada seorang isteri hmm. dan ada anak lelaki, ya? Eh? Anak lelaki, ya seorang. Yes, so. Okey, dalam kes ni, uh, seadalah so kita dah tahu yang berhak adalah ibu kandungnya itu sebanyak satu hmm. per enam. Daripada pada keseluruhan hartanya termasuklah kalau ada pen ke pen mm -hmm. tu pun termasuk eh satu penam jangan mm -hmm. duk fikir duit dan pen je baju semua mandi ada hak di atas harta tu mm -hmm. kalau nak uh, nak ambil ke apa kena minta kena bagi tahu mintalah minta, minta, minta uh, bagi tahu dan minta izinlah mm hal -hmm. adat -al bagi satu ada penam tu mm -hmm. walaupun kertas epos ke pin yang ditinggalkan mm -hmm. oleh arwah abang okey mm -hmm. tu yang pertama yang kedua yang berhak adalah isterinya sebanyak 1/8. Mhm. Mm Daripada keseluruhan harta si mati tu. Mm -hmm. Dan yang ketiga baki, ya? okey 1/6 1/8 uh, dan bakinya uh, okey hak milik anak satu-satunya anak lelaki tu. Mm -hmm. Jadi lelaki ni adik beradik ke, pak saudara ke, sepupu ke tak berhak dalam harta si mati. Hanya tiga tu je. Ha uh -huh. uh, okay. Okey. Uh, contoh kalau uh si ah uh, isteri okay. uh, menggunakan duit dan uh, duit cash yang ada dalam dompet tu okay. itu kira macam mana okey duit cash okey apabila dah berlaku kematian contohnya masa duit tu masa masa hidup lagi bang mm -hmm. minta duit RM50 isteri suami bagi itu tak ada masalah mm -hmm. tapi lepas dia mati kita ambil okey isunya ada dua lah sebab dia dah jadi harta pusaka mm -hmm. jadi harta pusaka ni tidak boleh digunakan untuk buat tali, mm. tidak boleh digunakan untuk buat pusara. Mm. Yang bolehnya diagihkan kepada si mati. Mm -hmm. Jadi, kalau duit contohlah, uh, duit tinggal contohnya RM80 um, dalam poket. Mm -hmm. yeah? uh, bahagian isteri itu RM1.8, iaitu RM10. Mm -hmm. Jadi, kalau let's say suami datang tinggal pun untuk makan, nak tunggu kes, okay, uh, dia kena kan ambil, tak ada bagi saya, tak ada masalah, tapi RM10 itu saja. Oh, Tapi dia kena tahu lah bahagian dia bukannya pakai-pakai buat tak boleh. Dia kena mm -hmm. tahu bahagian dia iaitu 1/8. Jadi RM10 dia boleh ambil. Mm -hmm. Kalau dalam poket si mati ada 800, dia boleh ambil 100. Tapi dia kena bagi tahu. Nanti dia mm -hmm. sebab saya ambil ni untuk bagi beli susu anak, tanggung ha, kan? anak tu ke, tak mati. Tak, tak boleh diam lah. Ha, tak boleh. Dia ha. kena bagi tahu. Yes. Dia kena bagi tahu sebab nak kegunaan. Ha, cuma yang ni satu tindakan Uh, bagi saya sepatutnya si uh, apa ni uh, isteri tu memang dah kena ada duit cash kat dia lah sama ada iyalah sebab benda ni boleh berlaku kat semua orang mm -hmm, mm -hmm. Uh, sebab kalau suami kita mati macam mana sebab dia dah jadi harta pusaka jadi kalau nak ambil pun jumlah itu saja tu tidak boleh tentu mm. bahagian lain kalau ambil pun kena bagi tahu eh, uh, boleh kalau nak ambil dulu dia boleh bagi tahu kat mak mentua uh -huh. sebab anak dia dah bawah dia right? mm -hmm. mak mentua dia bagi tahu mak saya ni nak beli apa ni eh, nak pergi tanah nak klinik kan apa semua mm -hmm. ni jadi saya ambil dulu awah ni dalam awah ada 800 mm -hmm. ya saya ambil dulu nanti tolaklah daripada bahagian lain mm -hmm. mak mak tu kata tak ada masalah boleh ambil tak ada masalah alright ah. okey uh, seterusnya pula uh, dalam isu kes uh, arwah abang tu juga yeah, okay. uh, ali uh, okay. adik dia menyebut okay. uh, rumah arwah yang dibeli sebelum arwah berkahwin so uh, rumah tu status tu macam mana okay. untuk ni Okey dalam Islam ni um, okey harta memang harta sepencarian ni harta yang dibeli oleh suami ketika uh, sewaktu dalam tempoh kahwin lepas kahwin tu ah. kalau let's say suami dia beli uh -huh. sehingga tempoh matilah kan apa-apa uh -huh. itu -apa isteri boleh menuntut harta sepecarian. Uh -huh. jadi boleh tuntut tu boleh tuntut-tuntutlah berapa nak tuntut sepenuhnya boleh uh -huh. setengah boleh satu pihak tapi apa-apa uh, mahkamah hakim akan membuat keputusan uh -huh. ada kes yang unik bagi saya lah Uh, yang yang duduk di uh, setengah dapat satu tiga pun ada. Yang mm -hmm. unit ni, dia dapat satu 100 Hmm. Ada kes dia dapat satu 100 rumah. Okey. Jadi dalam kes tadi, rumah tu dia beli sebelum kahwin. Mm hmm. Uh, sedangkan dia duduk rumah tu makna dia yang menguruskan rumah tu juga. Mm -hmm. Ya tengok uh, sejauh mana sumbangannya kat atas rumah tu. Sebab mm -hmm. duduk dia duduk. Mm hmm. Walaupun dia bukan harta dia beli dalam tempoh kahwin tapi mereka duduk rumah tu. Adakah isteri menyumbang apa-apa? Mm hmm. Repair ke, tukar lampu ke, ubah suai dapur, buat personal loan dan sebagainya. Benda tu mm -hmm. boleh dibawa ke mahkamah syariah. Uh, untuk menuntut uh, harta pencarian dulu. Mm -hmm. ya, kalau tapi bergantung pada mahkamah sama ada dulu layak tak layak. Dalam mm -hmm. nah, mahkamah kata boleh berapa tengok atas uh, atas, uh, atas jumlah yang mahkamah tentukan. Mm -hmm. Okey uh, bagi pendapat tuan sendirilah okay. dan juga uh, yang dah lama apa uh, handle kes-kes mm. macam ni jalan penyelesaian yang terbaik untuk kedua-dua pihak bagi okay. Ali dan juga okay. mungkin. Okey, uh, sebenarnya perkara paling bagus buat ketubah pusaka. Walaupun uh -huh. dah dah meninggal dah beberapa minggu. Ya, dekat dua minggu. Ha, dua minggu. Kita boleh buat ketubah pusaka balik. Maknanya uh -huh. ketubah pusaka ni adalah untuk meminjamkan siapa waris si mati yang berhak ke harta. Uh -huh. Dan di situ juga uh, boleh berbincang siapa yang kita nak lantik, nak nak suruh tolong uruskan. eh, uh -huh. ya, uruskan sama ada pergi pejabat pusaka kecil untuk ni file lah kes okay, sama ada kita ke sebagai istri sebab kita pun dalam tempoh hedah kan. Uh -huh. uh, biasanya kita tak keluar rumah lah uh -huh. untuk sekadar benda-benda uh, uh, kecuali penting sangat baru kita pergi. Uh -huh. uh, dah uh, bincang tu dan biar um, bab pesaka kecil yang tentukan. Tapi dalam kes kalau kita nak menentuk atas persaingan jangan pergi buat pesaka kecil pergi ke mahkamah syariah dulu. Uh -huh. File kan untuk kita menentuk contohnya rumah tu. Uh -huh. Sebab rumah tu di luar eh. Mm ha, -hmm. uh, jadi tentu itu dulu baru pergi ke pejabat pusaka kerja. Tapi ketua pusaka dibuat supaya semua waris tahu. Mm hmm. Hmm. Uh, then, uh, ialah sebab isteri pun, uh, sebab nafkah anak tu. Mm hmm. Sebab, ok, apabila berlaku, kita nak, benda ni dia campur dua sebenarnya. Hmm. dengan nafkah. Hmm. Hmm. Sebab kalau suami tu, ni saya ambil pasal nafkah. Kalau suami tu tidak, kalau cuba bercerai ke apa ni, mati. Mm hmm. Kalau lain dia tak mampu. Mm -hmm. uh, contoh dia pernah pergi dadah ke, tak mampu nak bagi nafkah ke anak uh, dia walaupun mm -hmm. dah bercerai tu. Mahkamah akan instruct uh, ayah kepada su arwah suami dia tu. Atuk, atuk tak, dia? Atuk. Uh, kalau At si ayah dia masih hidup dengan anak adik, atuk dia kena tanggung nafkah cucu tu. Mm -hmm. Kalau atuk tu dah mati, adik-beradik lelaki. Mm -hmm. uh, dalam kes sekarang ni, saya tengok kes tu, anak tu bawah umur dan isteri pun dah tak bekerja kata pesakit saya. Mm -hmm. uh, jadi, nafkah tu uh, kalau tengok jatuh kepada adik-beradik suami dia mm -hmm. untuk tanggung nafkah anak tu. Mm -hmm. Sebab dan tambah lagi, isteri pun dah tak bekerja yeah? uh, nafkah anak. Yang uh, itu yang perlu uh, keluarga suami tanggunglah untuk mm -hmm. nafkah yang harta pusaka lain lagi. Mm. Uh, jadi isteri pula kena tuntut harta sepciarian uh, dan pada masa sama kalau adik beradik si mati nak menguruskan dia boleh dapatkan kuasa tu daripada pihak. Maka mm -hmm. uh, mahkamah pembahagian pusaka kecil lah. Sebab dah uh -huh. kini saya nampak kena pergi ke mahkamah dulu sebab nak tuntut harta sepciarian. Kalau isteri nak tuntut. Mm -hmm. Kalau isteri tu tak nak tuntut rumah tu nak nak hanya untuk harta apa uh, faraid pergi ke pejabat pusaka kecil. Mm -hmm. Okey uh. uh, sebenarnya kalau kita, kalau berlaku satu kematian, yeah. orang yang paling berhak untuk menguruskan harta tu sebenarnya siapa? Okey, dia kalau dalam Islam kalau contoh kita ambil yang nafkahlah. lah. Mm -hmm. uh, keluarga yang berhak untuk menjaga anak tu adalah keluarga sebelah isteri. Mm -hmm. uh, keluarga yang lebih berhak untuk ni secara asas, ya, uh -huh. tapi apa-apa mahkamah ketetukan mm -hmm. keluarga yang lebih berhak untuk menjaga harta suami tu adalah keluarga sebelah suami. Mm. Sehingga selesai tu. Mm -hmm. Selesai sebab lepas dia dah bagi mm. isu anak bawah umur tu siapa yang akan jaga? lama hmm. ada keluarga ataupun uh, amanah raya. Hmm. Ya, ada kes harta yang akan dibekukan sehingga umur dia 18 tahun. Hmm. Tak ada siapa boleh urus pun memang dibekukan. Hmm. Sebab anak tu bawah umur. Yeah. Ya. Hmm. Hmm. Okey, uh, saya ada dengan daripada khatib uh, kutbah uh, khutbah Adakah sekarang ni dah dipraktikkan dekat Malaysia ataupun? Okay. Dia, dia sebenarnya sebab benda ni saya yang membudayakan, Yang mm -hmm. pertama saya membudayakan kakak saya sendiri. Mm -hmm. Bila dia meninggal, saya buat uh, kebumi uh, pukul 2 petang. Mm -hmm. uh, tapi dia anak dia seorang di, di luar negara, tunggu anak dia balik sebelah malam tu saya buat. Mm -hmm. Jadi panggil semua keluarga sebab apa? Sebab kita nak pastikan tidak ada waris yang makan harta yang haram. Mm -hmm. Sebab kalau tengok sekarang lebih kurang seribu kematian 990 waris dan bukan waris makan harta uh, si mati secara haram. Mm -hmm. Jadi ketubah tu sebenarnya apabila berlaku kematian panggil semua waris uh, kita baca. Dia dalam buku tu sebenarnya bab satu je kena baca. Lepas Maksud. tu dibaca selepas selepas uh, dikebumi. Dikebumi sebaiknya. Uh -huh. kalau, kalau nak dibaca masa uh, mati kalau contoh dia lepas ke kubur lepas takin tu balik kat rumah ke boleh oh balik rumah sebab harta si mati ada di rumah kan dan masa tu sebab kalau di kubur ni ada yang waris si mati tak pergi mungkin mak dia tak pergi so bila kat rumah biar ada tak apa orang luar pun tak apa ada maksudnya orang datang tengah ziarah tak apa dengar sebab kita bukan pergi duit dalam bam ke apa kita nak bagi tahu dulu siapa yang berhak dan siapa tak berhak dan kita nak membezakan duit yang orang bagi ingat dengan yang orang ziarah tu okey duit yang orang ziarah contoh arwah abam tu ke contoh kalau dia ziarah uh, sebab dalam kes dia dia meninggal dan tidur jadi orang duit ziarah lepas mati itu bukan harta pusaka. Oh. Uh, kalau so, kalau duit tu orang bagi ke mak si mati dapat ke mak seorang. Uh, uh, uh. Kalau dia bagi duit tu kepada abang si mati, abang tu nak ambil seorang pun itu sebab kita nak bagi guna sedekah. Uh, Apabila uh. ada berlaku macam ni ada anak yatim. So nak bagi duit itu portion yang orang yang penuh, betul lah. Kalau masuk dalam tabung dia uh, Masuk tu uh, masuk tabung tengok siapa yang uruskan tabung tu. Oi. Ah uh, dia tak jadi faraid. Ada contoh kalau kita pergi melawat seorang yang masih sakit, kan kita pergi ziarat sakit, kita bagi duit ke isteri, itu harta bersaka tau. Lepas kita bagi tu, dia meninggal. Duit tu isteri tak pau seorang, kena bagi ikut faraid tadi. Tapi kalau kita datang ziarah, lambat sikit, jam, sampai dia baru meninggal, sesaat. Duit yang kita bagi tu dah jadi hak milik isteri tu. Sebab kita bagi dia. Itu sebab nak pergi melawat orang mati, saya rasa mungkin dalam kes tu saya tak pasti orang datang melawat mesti bagi duit ke. Itu kena pandai bagi duit tu. Ya. Jadi apabila berlaku kematian, kita tengok itu duit, kita nak bagi siapa yang lebih memerlukan. Hmm. Okey, anak tu, okay, kedua, siapa isteri dia ke? Hmm. Okey, isteri dia. Dan kita bagi contoh nak beli RM50, hmm. mungkin RM30 untuk uh, mak dia dan RM20 untuk anak dia. Hmm. Tapi kalau sepenuhnya kita bagi adik-beradik dia, hmm. adik-beradik dia pau semua dia. Memang ada kes yang hmm. seorang adik ni, sebenarnya ayah dia orang mati ni, hmm. dah besar pun, umur yeah. 50-60 dah anak-anak ni. Aha. Kata tuan, um, abang saya pau semua duit orang bagi kat ni. Uh, apa? Duit uh, kaya lah kematian. Mm -hmm. Saya tanyalah, uh, yang kumpul semua uruskan duit kaya, kaya kematian. Tak, dah dah selesai dah. Ni duit lebih hal lah. Mm. Ha, lebih hal dah bagi kat dia, dapat kat dia. Mm. Dia tak, tak jadi harta pesaka. Harta pesaka ni si mati. Tak boleh langsung lah. Ha, tak boleh. Sebab harta pesaka adalah harta yang diterima oleh si mati sebab dia masih hidup. Mm -hmm. Dah mati bukan? Uh, -huh. Okey. Uh, kita dah sampai penghujung. Tapi yeah. saya nak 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 lebih Uh, tuan tekankan mungkin berkenaan dengan kutbah uh, pusaka Putaka. ni sebab orang kadang-kadang mentaliti kita punya masyarakat sekarang ni bila kita cakap uh, baru baru meninggal dah sebut pasal harta. Yeah. Baru meninggal dah sebut pasal harta. So orang tak berani nak buat benda tu sebenarnya. Takut uh. orang cakap kau ni fikir harta. Betul betul. Je. Uh, sebenarnya uh, sebab utama sebab kita fikir harta si mati tu kesilapan besar ya dalam uh -huh. kita nak memahami harta pusaka ni sebab apabila berlaku kematian dalam Islam ni empat perkara yang perlu disegerakan. Contoh uh -huh. mak kita panggil dia. Alah datang sejak Hmm. Uh -huh. Kita tanya mak, segera ke? Ah ya. Kita datang bila? Tahun depan ke? Tak, segera. Sekarang lah. Sekarang. Sekarang. Mm -hmm. Jadi, harta pusaka, kita tengok dia mission, dua tahun lepas mati baru bicara. Mm -hmm. Sampai anak dia ada dah mati dah. Mm -hmm. Itu menzalimi. Betul. Kalau si mati ada anak yatim, mm -hmm. dah kita menzalimi sebab menangguhkan. Dia sebenarnya mm -hmm. lepas meninggal, kebumi dah bagi hak orang dah. Mm -hmm. eh, Jan ni bukan saya ni, ni yang kawalkan harta kita, harta pusaka ni. Mm -hmm. Hak orang, mati tu bagi. Mm -hmm. Sepatutnya. Lepas mm -hmm. dah Jadi, Uh, Okey uh, kata ni kubur mak masih uh, merah lagi kau ni tergila harta tu. Tak mm -hmm. harta ke ni ingat bukan harta mak kita harta semua ni yang kita pakai ni harta Allah yang punya bukan amal albab pun. Mm -hmm. So jadi Allah dah tetapkan dalam dalam surah An-Nisa sebelah 12 176. Dah ada bahagian masa ni. De mau mati tu hak orang dah sebenarnya. Mm -hmm. Cuma nak diagihkan secepat boleh. Jadi apabila dah pergi ke bumi dah balik harta ni dia bagi terus kat orang sebab ada kadang kadang masa dah apabila ayah dia mati dia nak, nak on the way nak balik ke eh? dia pula mm -hmm. accident mm -hmm. uh, tengok patut dia dapat harta dia uh -huh. tak dapat kita tak dapat bagi siapa nak tanggung dosa tu mm -hmm. so memang kena bagi dan bagi tahu terus uh, kalau dalam kubur tu mak masih merah mak berkata ke uh, anak takkan kau nak bagi dah harta mak mak dalam kubur pun tak sampai lagi satu hari tunggulah satu mm -hmm. hari ada mak berkata macam tu tak ada tak ada dan dia berkata tak boleh sebab itu harta Allah Allah kata agih okay. Agih tu. Itu mm -hmm. sebab ada kes staff saya, um, ya, nenek dia meninggal. Mm -hmm. Lepas kebumi, ya, 30 minit lepas tu kita dah baca Ketubah Fusaka. Apa yang berlaku, uh, lepas tu, tu tengah uh, pagi. Dia kebumi, saya rasa 9 tengah pagi. Pukul mm -hmm. 10 lebih kurang dah baca Ketubah, lebih kurang mm -hmm. 20 minit. Ya. Mm -hmm. Habis Ketubah Fusaka tu, bukan berdiri macam masjid, masjid tak ada siapa-siapa yeah. lelaki perempuan nak baca tak apa mm -hmm. biar semua orang faham hak, -hak kita Yalah. sebenarnya pu tuah siapa saja yang boleh dapat ah, yes mm -hmm. kita nak tahu siapa yang boleh dapat kita sebut kat dia tadi yang mm -hmm. macam duit orang ziarah tu mm -hmm. itu bukan harta pusaka tak boleh dibuat uh, pusara. Mm -hmm. tidak di, uh, tidak boleh dibuat apa takleh guna duit harta pusaka tu mm -hmm. jadi okey uh, apabila semua dah duduk, dah, Okay kita baca terus kat dia Okay. Jadi apabila habis uh, habis kita baca tu jadi waris-waris dah tahu dah siapa yang berhak. Mm -hmm. Jadi macam uh, okey, yang case uh, yang saya sebut yang atuk tadi tu uh, 30 minit kita baca lepas habis pukul 10 sebelah okey tak apa. Tapi yang menarik masa saya baca ada dah waris begang gini dah. Mm -hmm. Sebab ada yang dah pakai baju si arwah si mati. Oh. Mak dia pesan uh, mak, uh, kalau jika saya mati uh, nanti uh, mak nak semua anak-anak pakai pakaian putih je. Mm hmm. Jadi si anak tu duduk jauh. Jadi datang jalan rumah mak ni kah. Dia mm. pun buka almari mak, pakailah baju kurung mak dia yang putih. Tengah saya baca ni, seorang hmm. duk dah. Hmm. Lepas tu sebelum mati mak dia dah pesan duit tabung haji tu kau ambil kau seorang je. Hmm. Dia nak ambil lah. mm -hmm. Tapi dia seorang lah. Tapi disebabkan kita buat kutubah pusaka, terus dia bagi faraid. Mm. Sebab saya dah kata wasiat gitu tak boleh. Ya. Yeah. Ya. Yeah? Jadi yang menariknya habis tu, uh, malam tu dia orang buat tahlil. Mm -hmm. Lepas habis tahlil, terus dia orang bincang harta pusaka. Dua minggu, seratus peratus harta si mati. Lesah. Jadi uh, kita ucapkan terima kasih kepada uh, Cik Syamsuddin Kadir kerana sudi bersama dengan kami untuk hari ini Kul Panas. Okay. Terima kasih insyaAllah uh, Next time kita akan uh, teruskan lagi untuk lain isu pula dalam uh, Kul Panas kita. Terima kasih bersama dengan kami Comment uh, ataupun hantarkan pandangan anda di bawah. Uh, kita jumpa lagi next bersama dengan saya Syah Sulaiman Kul Panas, Kul FM, sore Semasa